Assalamualaikum, selamat datang ke channel Cik Tan Milagro. Okey, untuk video kali ni Cik Tan nak tunjuk bagaimana cara Cik Tan nak tanam pokok bangun-bangun. Pokok bangun-bangun ni adalah sejenis pokok herba dan dia sangat-sangat bagus untuk kesihatan kita. So, yang ni Cik Tan tanam dia cara organik. Cik Tan menggunakan baja Milagro. So, nanti Cik Tan akan tunjuk bagaimana cara Cik Tan tanam pokok bangun-bangun. Ini merupakan proses di mana Cik Tan menyediakan medium tanaman, iaitu Cik Tan menggunakan tanah sawit dan juga Cik Tan menggunakan kokopit. Okey, yang ni Cik Tan guna kokopit yang dah hancur. So, nanti Cik Tan akan gaulkan dan Cik Tan akan bagi dia sebati. Sebenarnya masa proses ni nanti Cik Tan akan campur dia dengan baja Milagro. Ni adalah baja Milagro. So, baja Milagro ni kita boleh guna dia seawal kita nak sediakan medium tanaman. So, Cik Tan akan campurkan baja Milagro ni dalam tanah. So, baja Milagro ni ia berbentuk serbuk dan dia sangat-sangat bagus untuk tanaman. Dan yang paling best, baja Milagro ni adalah baja organik. So, bila kita sebut organik, dia sangat-sangat bagus untuk tanaman dan juga sangat-sangat bagus untuk kesihatan kita. Untuk medium tanaman, Cik Tan memang akan menggunakan tanah sawit, kokopit ataupun sabut kelapa dan juga baja Milagro Premium. So, tiga bahan ni Cik Tan akan campurkan dalam satu bekas dan Cik Tan akan peram dia selama seminggu untuk bagi dia menghasilkan medium tanaman yang sangat-sangat bagus dan sedia untuk kita guna. Jom kawan-kawan kita tanam pokok bangun-bangun. So, sini Cik Tan sediakan pasu. Okey, kat sini Cik Tan tunjuk hanya untuk satu pasu. So, yang ni Cik Tan guna pasu yang kecil dahulu. Nanti bila pokok ni dah besar, Cik Tan akan ubah dia dalam pasu yang lebih besar. So, tanaman ni kawan-kawan, bila kita menyediakan pasu yang besar, kita akan menggunakan medium tanaman yang banyak dan seterusnya pokok akan menyedut segala nutrisi makanan daripada baja, daripada tanah dan pokok akan menghasilkan pokok yang sangat-sangat rimbun dan cantik. Okey, cara penyediaan adalah sama. So, yang ni Cik Tan dah letak tanah, dah letak kokopit, dah letak baja tadi dan seterusnya Cik Tan siram. So, siram ni tujuannya untuk kita bagi tanah kita lembap. Okey, ini adalah pokok bangun-bangun. Mungkin ada kawan-kawan yang panggil dia dengan nama lain. Okey, pokok bangun-bangun ni adalah pokok yang Cik Tan tanam sendiri. Cik Tan letak baja Milagro dan dia sangat-sangat subur. Dan yang paling best pokok bangun-bangun ni adalah pokok bangun-bangun organik. Pokok bangun-bangun ni kawan-kawan, dia sangat-sangat bagus untuk kesihatan kita. Dan lagi bagus jika kita tanam dia menggunakan baja organik. So, pokok bangun-bangun ni selain kita boleh buat ulam, dia juga boleh kita masukkan dalam teh. Waktu teh panas-panas kita akan masukkan dia. Dan pokok bangun-bangun ni juga boleh dijadikan manisan dan minuman. Nanti video seterusnya Cik Tan akan tunjuk bagaimana Cik Tan menghasilkan daripada pokok bangun-bangun ni. Cik Tan akan menghasilkan satu manisan yang sangat-sangat sedap. Okey, kalau kawan-kawan tanam pokok bangun-bangun ni, kawan-kawan perlu selalu cantas dia ataupun buang pucuk dia supaya dia akan rimbun. Sebab pokok bangun-bangun ni dia ada anak-anak tunas. Jadi, bila kita potong bahagian pucuk, dia akan mengeluarkan anak-anak tunas. Jadi, pokok kita nanti akan menjadi sangat-sangat cantik dan sangat-sangat rimbun. Cara tanam pokok bangun-bangun ni lebih kurang macam mana cara kawan-kawan tanam pokok hati-hati. So, kalau Cik Tan akan tanam pokok bangun-bangun ataupun pokok hati-hati, Cik Tan mesti akan buang pucuk. Kenapa Cik Tan suka buang pucuk? Ni adalah tujuan dia adalah untuk nak bagi bila kita semai, kita akan tahu pokok tu hidup ataupun tak berdasarkan pucuk yang hidup. So, nanti bila kita dah buang pucuk, tunas di bahagian tepi tu dia akan tumbuh. So, bila dia tumbuh, kat situ kita dah tahu berlakunya proses pertumbuhan anak-anak tunas dan akar yang sangat-sangat bagus. Itu bermaksud pokok kita dah hidup.
sedikit tip untuk kawan-kawan. Kalau kawan-kawan nak semai pokok ataupun nak tanam keratan, pastikan kawan-kawan buang daun yang besar. Okey, daun yang besar ni dia sebenarnya akan menyedot nutrisi makanan. Jadi bila kita semai pokok kita akan lambat tumbuh kalau daun terlalu banyak waktu kita nak semai. Jadi kalau cikta menggalakkanlah kawan-kawan kurangkan daun supaya pokok kita cepat tumbuh. Okey, kat sini juga cikta ada tips untuk kawan-kawan. Bagaimana kawan-kawan nak menghasilkan satu pokok yang sangat-sangat rimbun. So, caranya ialah kawan-kawan semai di bahagian tepi dan kawan-kawan akan sengitkan dia sedikit. Okey, yang bahagian tengah kawan-kawan akan cucuk dia tegak. Tujuan dia kenapa? Nanti yang bahagian sengit tu dia akan merimbun. Dia akan merimbun ke bahagian tepi. So, yang tengah tu dia akan merimbun naik ke atas. Jadi nanti bila pokok kawan-kawan dah subur, ia akan menghasilkan pokok yang sangat-sangat rimbun. Dan kalau kawan-kawan nak kekalkan dia menjadi sentiasa rimbun, kawan-kawan perlu sentiasa buang pucuk. So yang ni last proses lah, cikta akan siram supaya pokok ni hidup subur. Okey kawan, ni adalah baja Milagro yang cikta guna. So baja Milagro ni baja organik dan sangat-sangat bagus untuk tanaman kita. Dia berbentuk serbuk. Okey kawan-kawan, nanti dekat hujung video ada pokok hati-hati. Ingat lagi tak yang kita tanam dulu dan bagaimana cikta tunjuk kenapa kita perlu buang pucuk. Jom tengok pokok hati-hati yang kita tanam dulu dan terima kasih menonton. Jangan lupa tekan subscribe.